Okey. Ini mas kahwin seutas gelang emas. Saya serahkan kepada saya. Terima kasih sayang. Alhamdulillah. Penyanyi Sarah Suhairi sah bergelar isteri kepada jejaka pilihan hatinya yang juga merupakan pensyara Aswad Anwar pada majlis pernikahan di Baran Hill Hulu Langat pada pagi Jumaat. Dengan sekali lafaz, Sarah selamat menjadi isteri tepat jam 8.29 pagi. Pasangan ini dinikahkan sendiri bapa Sarah iaitu Suhairi Hamdan di hadapan jurunikah Ustaz Ahmad Alik Mat Rasid. Sarah menerima mas kahwin berupa seutas gelang emas bernilai RM2,486. Bagaimanapun, pasangan ini memilih untuk merahsiakan jumlah hantaran. Muhammad Aswad bin Muhammad Anwar, saya. Aku nikahkan dikau dengan anakku, Sarah binti Suhairi, dengan mas kahwinnya seutas gelang emas bernilai RM2,486 tunai. Aku terima nikah Sarah binti Suhairi dengan mas kahwinnya seutas gelang emas bernilai RM2,486 tunai. Pengantin lelaki turut menyerahkan 5 dulang hantaran dan dibalas 7 dulang oleh pengantin perempuan. Majlis bertemakan Rona Putih itu dihadiri kira-kira 200 tetamu terdiri daripada ahli keluarga, saudara mara, rakan selebriti dan pihak media. Sebelum ini Sarah tidak pernah mendedahkan mengenai hubungan istimewa mereka kepada umum. Kedua-dua mereka dikhabarkan mula berkenalan pada 2020 dan mempunyai minat yang sama iaitu sukan berkuda. Kalau anda suka video di channel ini, boleh juga tekan butang like dan share di media sosial yang lain. Terima kasih kerana setia di sini.